Penjajahan Barat ke atas Asia Tenggara telah membawa banyak perubahan. Di antaranya ialah perubahan yang berlaku dalam sistem politik. Jadi pada hari ini kita akan mengkaji dan mempelajari apakah perubahan-perubahan yang dibawa oleh penjajah Barat dalam sistem politik di Asia Tenggara. Di penghujung tajuk ini, kita akan dapat mengetahui format jawapan struktur, maksud birokrasi, ciri-ciri sistem birokrasi Barat, perubahan pentadbiran di Filipina, perubahan pentadbiran di Indonesia, perubahan pentadbiran di Thailand, kesan-kesan perubahan sistem pentadbiran Barat dan fakta soalan kemahiran berfikir. Tahukah anda, penjajah Barat berpendapat bahawa penguasaan terhadap sistem politik adalah perlu untuk menguasai ekonomi negara-negara jajahan. Oleh itu, apabila kuasa-kuasa Barat menguasai Asia Tenggara, maka sistem birokrasi Barat telah diperkenalkan. Jadi, apakah yang dimaksudkan dengan birokrasi Barat ini? Birokrasi Barat bermaksud sistem pemerintahan dan pentadbiran yang dikendalikan oleh pegawai-pegawai kerajaan yang terdiri daripada penjajah Barat. Pentadbiran melibatkan berbagai jabatan dan agensi serta mengandungi peraturan-peraturan tertentu. Kita teruskan lagi perbincangan kita. Senaraikan ciri-ciri birokrasi Barat yang diperkenalkan oleh penjajah di negara-negara Asia Tenggara. Ingat ya, jawapan adalah ringkas tanpa huraian. Begini cara menulis jawapannya. Penubuhan kerajaan pusat. Gubernur Jeneral sebagai ketua pentadbiran. Pentadbiran dijalankan melalui biro. Pegawai Barat sebagai ketua biro. Pengenalan undang-undang Barat. Untuk memudahkan kita memahami perubahan sistem birokrasi Barat ini, elok kita lihat perubahan di tiga negara Asia Tenggara. Kita mulakan dengan negara Filipina terlebih dahulu. Apakah bentuk pentadbiran Filipina sebelum penjajahan Sepanyol? Bentuk pentadbiran Filipina sebelum penjajahan Spanyol adalah terdiri daripada daerah-daerah kecil yang dikenali sebagai barangay. Pentadbiran daerah diketuai oleh Datu. Di selatan Kepulauan Filipina, wujud kerajaan-kerajaan Islam. Kita bincangkan soalan seterusnya pula. Nyatakan perubahan pentadbiran yang dilakukan oleh Spanyol di Filipina. Sistem pentadbiran berpusat diperkenalkan. Pentadbiran diketuai oleh Gubernur Jeneral. Pentadbiran wilayah pula diketuai oleh pentadbir wilayah. Manakala Gubernur kecil pula menjadi pentadbir bandar. Pentadbiran peringkat tempatan pula dikendalikan di bawah sistem encomienda. Semua barangay disatukan. Pentadbiran diketuai oleh Encomendero. Bagaimana pula dengan sistem pentadbiran tradisional di Indonesia ya? Indonesia terdiri daripada beberapa buah kerajaan berasingan seperti Kerajaan Mataram dan Kerajaan Bantam. Kerajaan diketuai oleh raja dan dibantu oleh pembesar. Pentadbiran tempatan diketuai oleh pembesar daerah atau dikenali sebagai Bupati Jawa. Apakah perubahan pentadbiran yang berlaku di Indonesia setelah penjajahan Belanda? Pentadbiran Indonesia dibahagi kepada dua, iaitu pentadbiran pusat dan pentadbiran tempatan. Pentadbiran diketuai oleh Gubernur Jeneral. Pentadbiran tempatan dikendalikan oleh pembesar tempatan dengan pengawasan pegawai Belanda. Penubuhan jabatan kerajaan seperti Jabatan Pelajaran dan Jabatan Pertanian. Penubuhan Dewan Tempatan sebagai penasihat pentadbiran Belanda. Penubuhan Volksraad sebagai majlis rakyat. Tahukah anda negara Thailand walaupun tidak pernah dijajah oleh mana-mana kuasa Barat, namun birokrasi moden tetap dilaksanakan di negara itu? Jom kita tinjau apa yang berlaku di Thailand. Untuk pengetahuan anda, birokrasi Barat telah diperkenalkan oleh Raja Mongkut dan Raja Chulalongkorn. Perubahan yang dilakukan oleh Mongkut ialah melantik 80 orang pegawai Barat untuk mengetuai pelbagai jabatan. Melantik penasihat keuangan, pelabuhan dan polis dari Britain. Melantik kastam dari Amerika Syarikat. Melantik penasihat ketenteraan dari Perancis.
Manakala, Chulalongkorn Longkorn pula telah memperkenalkan Majlis Penasihat Rendah, Majlis Mesyuarat Tertinggi dan Kabinet Tertinggi melantik juru audit dari Britain untuk berkhidmat dalam perbendaharaan negara. Berdasarkan perbincangan terhadap perubahan sistem pentadbiran di tiga buah negara sebentar tadi, kita kaji pula apakah kesan-kesan perubahan ini ke atas negara-negara Asia Tenggara. Antara kesan sistem birokrasi terhadap masyarakat tempatan di Asia Tenggara ialah sistem pemerintahan tradisional yang diamalkan selama ini menjadi semakin merosot. Institusi raja terjejas, contohnya sebagaimana yang berlaku di Burma dan Indonesia. Kedudukan dan kuasa pembesar-pembesar yang menguasai daerah juga terjejas. Hak mereka untuk memungut cukai dihapuskan. Dasar ekonomi barat yang diperkenalkan telah menindas penduduk tempatan. Contohnya seperti sistem tanaman paksa di Indonesia dan sistem polo di Filipina. Penjajahan kuasa barat di Asia Tenggara sebenarnya memberi kesan yang baik dan juga kesan yang buruk kepada masyarakat tempatan. Sebelum kita mengakhiri topik perbincangan, elok kita imbas kembali perkara yang telah kita pelajari pada hari ini. Melalui tajuk perbincangan tadi, kita dapat format jawapan struktur, ciri-ciri sistem birokrasi barat, perubahan pentadbiran di Filipina, perubahan pentadbiran di Indonesia, perubahan pentadbiran di Thailand, kesan-kesan perubahan sistem pentadbiran barat dan fakta soalan kemahiran berfikir. Sistem birokrasi barat yang diperkenalkan di Asia Tenggara telah mengambil alih peranan raja dan perbesar yang akhirnya membawa kepada tercetusnya gerakan nasionalisme. Hingga jumpa lagi, selamat mengulang kaji!